Organic compound ni yang base nya adalah dia digunakan di dalam kehidupan seharian kita. Contoh contoh yang awak guna untuk memasak. Okey, yang awak gunakan untuk memasak tu kita panggil metin gas. Okey. Uh, suplemen vitamin uh, itu juga sejenis organic compound glukos. Uh, urea, baja, DDT kalau tak silap Miss DDT ni macam racun. Okey. Next, penicillin. Ubat. Ubat juga sejenis organic compound. So next, nikotin. Nikotin ni uh, bahan yang ada dalam uh, rokok, so itu juga organic compound, DNA kita uh, kafein dan bermacam-macam lagi, so basically itu adalah ini semua adalah contoh-contoh organic compound. Dan untuk pengetahuan semua, organic compound lagi banyak uh, dia punya peluang pekerjaan ah. Uh. Organic compound pula organic industry. Contoh food chemistry, uh, dia lebih kepada food chemistry banyak banyaklah sebenarnya peluang pekerjaan untuk this mm, this part. okay So If you boleh uh, faham, uh, this one. So, maybe you can consider untuk ambil organic for your degree lah. Uh, itu kita akan tengok lah. Okay. So, next. We have millions, even we have maybe trillions compound in this world. Okay. Tetapi, yang menariknya setiap compound ni berbeza daripada satu dengan Kompon yang lain. So apa yang membezakan satu kompon dengan kompon yang lain adalah what we call as functional group. Okay, functional group ni adalah atom or group of atoms which characterize the molecule. Okay, so maksud dia functional group ni adalah atom ataupun lebih daripada satu atom yang yang memberikan ciri-ciri kepada sesuatu compound. Okey. Kat sini kita ada 12 okey eh sorry kita ada 4 6 8 ah 12 lah. 4 8 12 16. Sorry sorry ada 16 functional group yang awak kena hafal. Nak tak nak kena hafal. So kita akan tengok satu-satu The first one adalah benzene ring. So, rupa benzene ring is like this. Dia macam hexagon. Okay, and you have double bond alternate with single bond. So, this is what we call benzene ring. Okay, jangan confuse dengan cyclohexene. This one. This one is cyclohexene. These two are not the same compound. So nama functional group dia Nama functional group for this one adalah benzene benzene ring. Example dia example yang awak akan selalu jumpa adalah toluene. Okay, let's say lah you jumpa this kind of compound Lepas tu tengok, weh, aku ada benda ni lah kat sini. Ah, bulat kan? So basically, this compound, dia ada benzene ring. So nanti, maksudnya, compound itu akan mempunyai sifat-sifat benzene ring. However, for your syllabus, kita tidak akan pergi in detail lah. Uh, oh, benzene ring buat apa, double bond buat apa, no. For your syllabus kita akan fokus tentang jenis-jenis functional group and your ability to determine the functional group of certain compound. Okey, kita pergi yang seterusnya, this one. Alkene ni agak famous untuk pengetahuan semua. So, structure untuk alkene is carbon carbon double bond. Okey. So carbon carbon double bond. So contohnya adalah etin. Ah jumpa macam ni carbon carbon double bond. So here is your functional group. So di, nama compound ini adalah etin. Okay. Next, before I go further, ah, tolong take note kat sini ya. Ah. Ada extra information kat sini. So, untuk karbon, okay awak kena faham carbon can form four covalent bond maximum four tak boleh kurang tak boleh lebih so like this kalau single bond means that carbon can have four covalent bond but let's say carbon form double bond double bond so dia dah ada dua covalent bond one two three four three four So, tengok betul-betul. 1, 2, 3, 4. Next, if carbon form triple bond, so means that carbon already, already form three covalent bond. So, means that carbon can have only one single bond. So, regardless a single, double or triple bond, carbon can only form four covalent bond. Take note that. Okay. Next is hydrogen. Okay, hydrogen ni dia ada satu je um, apa nama kita panggil tu elektron. So maksudnya dia tak boleh buat banyak bond. So hydrogen can only form one covalent bond. So like this CH, NH, OH. So please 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 jangan buat double bond dekat hydrogen. Okay, that is hydrogen. So next adalah nitrogen. Nitrogen can form three covalent bond. Guys, let's say awak ada soalan, awak boleh interrupt miss ah. Ha? Awak boleh interrupt je in case nak tanya soalan. Okay, uh, patah balik. Kalau nitrogen, Nitrogen can form three covalent bond. 3 je, tak boleh lebih. Tak boleh kurang, tak boleh uh, terlebih. Okay, three covalent bond. Kalau oksigen So, oksigen can form two covalent bond. So, kalau awak jumpa biasanya oksigen ni macam uh, H2O contoh like this. So dia ada dua covalent bond. So tolong untuk uh, DK024 ni kena faham carbon 4 covalent bond. Hydrogen 1 covalent bond. Nitrogen 3 covalent bond. Oxygen has 2 covalent bond. Okay. So kita patah balik kepada kita punya functional group. Kita stop dekat, yeah, uh, kita stop dekat alkain. So uh, sorry alkin, sorry alkin adalah carbon carbon double bond. Itu nama functional group dia. Kalau alkain, functional group dia adalah carbon carbon triple bond, triple bond. So let's say like this kita jumpa kat sini ah ni bulat kan so nama dia adalah e time e time okey nama kita akan belajar uh, masa topik yang kedua nanti so awak akan belajar bagi nama untuk a uh, compound-compound tertentu lah so kita proceed lagi Nitral. Nitral adalah apabila when you have carbon sorry carbon triple bonded to nitrogen. So this is what we call cyano. Okay, cyano. So contoh cyano compound is like this. So this is your nitral. Eh sorry, cyano group. Okay. So nanti awak akan diberi soalan dan dekat soalan tu nanti you will have to circle functional group that exist in the compound. So, itu yang keempat. Next. Okay. Functional group yang seterusnya. Ah, uh, ni, ni agak famous ah. Ha? Uh, alcohol. Okay. Alcohol ni is a compound where you have eh kenapa ni je ha? where you have OH bonded to carbon. Okay, this one. So, nama functional group dia adalah carbo eh, karboxyl. Sorry, hydroxyl. So, compound dia adalah compound alkohol. Kalau orang tanya, compound apa tu weh? Alkohol. Tetapi, apa functional group dia? Hydroxyl. Uh, so functional group dengan class of compound, you kena hafal satu satu. Okay next arin, arin ni sama macam benzene ring tadi sebenarnya. So nama lain untuk benzene ring adalah arin. So basically yang ni dengan yang first tadi benda yang sama. Okay so in this compound, this is your benzene ring. Okay, next is phenol. So for phenol, uh, dia punya compound has benzene ring, but there's a OH group attached to one of the carbon. Tak kisahlah carbon mana, tapi if OH attached directly to the benzene ring, that is what we call phenol compound. Tetapi functional group dia adalah hydroxyl juga sebab kenapa dia hidroksil sebab, sorry sebab dia ada alkohol okey next tak apa next is haloalkane haloalkane is where you have carbon bonded to halogen So X is our halogen. It can be chlorine, bromine, or iodine. Okay, chlorine, bromine, Or uh, fluorine? Chlorine. Sorry, iodine tu jauh sangat dah. Fluorine biasanya. Okay, fl uh, fluorine, chlorine, bromine. So contoh functional group dia is here. Okay, halogen lah. So, itu yang ke-8. Next, kita proceed lagi. Ether. Okay, suka untuk Miss cakap, untuk Ether ni nak senang ingat. Miss tak tahu game ni wujud lagi atau tidak. COC. Clash of Clans. Apa ni? Clash of Clans. So, structure untuk Ether. You must have COC. Uh, lepas tu ingat Miss dah explain tadi oksigen can only has two covalent two covalent bond. So like this lah. So functional group dia nama dia adalah alkoksi. Alkoksi that is heater hit, pula ether. Okay, next is aldehyde. Ini salah eja. Eja aldehyde is like this. Okay, untuk aldehyde, functional group dia adalah when you have C double bond O, H. C double bond O, H. Kita proceed terus ke ketone. Ketone lebih, sebenarnya ketone ni, dia lebih kurang aldehyde tau. Ketone got C double bond O, bezanya adalah Kiri kanan keton ni Kiri kanan karbonil Dia ada karbon So this is keton This is aldehyde However The name of functional group is the same Cuma structure dia tak sama Kalau aldehyde C double bond O H Kalau um, Nama apa Kalau keton C double bond O Kiri kanan dia ada karbon So itu adalah beza aldehyde and ketone. So next is carboxylic acid. Okay, carboxylic acid adalah when you have carbonyl compound. Sekejap. When you have carbonyl compound, then you have you have sorry OH ataupun nak senang kan? Let's say awak jumpa COOH. Ah, carboxylic acid lah tu. So, functional group dia adalah carboxyl. Carboxyl adalah gabungan gabungan nama antara karbonil dengan hidroksil. Ingat tak tadi alkohol kan karbo sorry, alkohol kan hidroksil. So this is carbonyl this is hydroxyl so bila kita gabung dia akan jadi carboxyl so ja, untuk carboxylic acid awak jangan pula asyikan karbonir dengan hydroxyl cannot ah ha? so you kena gabung dua tu so dia akan membentuk functional group yang baru iaitu carboxyl There we go. Okay, so itu yang ke 12. So next Empat yang terakhir the last four kita akan tengok ester. Okay, ester ni uh, adalah compound yang kita selalu guna untuk buat perfume. Uh, so menarik, ah, eh, compound ester ni. So dia punya structure is when you have double bond, then you have COC. Dia gabungan karbonil and also ether tadi. Okay, so functional group dia, nama dia adalah, sekejap eh. Nama dia adalah karboalkoksi, karbonil and also alkoksi. COC tadi kan alkoksi, So functional group dia C double bond O CO, C O C bulatkan semua tu. Okay, that is ether. Okay, next is acyl si chloride. Acyl chloride is when you have C double bond O then there's a chlorine bonded to the carbonyl. So nama dia adalah acyl chloride. Kenapa chloride? Sebab Uh, kenapa klorid Sebab ada klorin kat situ ha. So uh, kita, Awak akan So cara dia adalah You akan bulatkan C double bond O, -O CL kat situ ha. C double bond O, -O CL So that is the acyl chloride. Okay last two Last two is Carbosamide So carbosamide Adalah gabungan a uh, carbonyl and also amide so you will have c double bond o and there's a nitrogen bonded to carbon so this is carboxamide okay so this is how we this is carboxamide lah Okay, C double bond O, then you have N attached to carbonyl compound. Okay, last one, amine. Amine ni paling senang. Nitrogen. Kita tahu nitrogen got three covalent bond. Carbon got four covalent bond. So, this is what we call amine. A functional group dia adalah Amino functional group dia adalah amino. So, ini contoh dia lah. Okay, there we go. 20, 20 ke 4, sorry 6, 12, 16, 16, 16 functional group. Okay, ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? Sekejap, Miss nak kena tengok So far ok kot So far okay, eh? Maybe kan yang tak dapat line ni You guys kena macam duduk somewhere Library tak buka ke library? Library tak buka ke? You guys kena cari tempat kok untuk macam uh, untuk connectivity yang bagus. Tapi miss tak salahkan lah sorry uh, memang dari tadi pun miss punya student ada problem ah. Tapi uh, bagi miss lah better you concilah kok share untuk kurangkan trafik tu kurangkan I mean yalah traffic masuk Google Meet tu. Okey, so yang tu nak tak nak awak kena hafal the the formula, the formula the structure lah. Tetapi don't worry as we go as we proceed with question, insya-Allah lama kelamaan you akan lebih ingat lah. Contoh. Okey, contoh. Ini contoh soalan exam ah eh uh, dia tanya name the functional group sorry. Bis Let letak kat tepi. Okey, dia tanya name the functional group for the following compound. So, tengok compound A awak. So, awak cari atom yang selain C dengan H. iaitu yang kat sini. Ah, C O O H. So bulatkan dan bagi nama functional group dia sebab soalan nak name the functional group. So uh, nama functional group dia first kena bulatkan. So ini adalah Carboxyl Carboxyl Good Karboksil. Ah, macam tu je cara jawab dia. Okay, next uh, compound B kita tengok uh, uh, grup yang lain daripada yang lain adalah yang kat sini OH. So OH nama functional group untuk OH adalah hydroxyl. Okay, good. Tapi kalau soalan tanya, weh kompon apa tu? Uh, kalau soalan tanya kompon apa, so ini adalah alkohol. So, jangan uh, confuse antara compound dengan functional group. Okay, next. Uh, yang ni sangat obvious. You got carbon-carbon double bond. Uh, cumanya, renyahnya sikit, kena adjust satu-satu tau. Tak boleh buat singkatan. So, this is carbon-carbon double bond. Okay, so last one. Ah, yang ni. You got here halogen and you got this one. Allah. Okay, basically untuk compound D ni, dia ada dua functional group. Okay. So sebenarnya kebanyakan compound, most of the compound memang akan ada lebih daripada satu. Okay, maksudnya kat sini, kalau dia ada dua functional group, maksudnya dia akan mempunyai dua sifat lah. Sifat halogen and also sifat untuk aldehyde. So kalau soalan tanya functional group, so this one is halogen. Sekejap eh, halogen. And this one adalah uh, carbonyl. karbonil. Ah, so macam tu sahaja. So, untuk homework, tolong siapkan example 2 example 3. Nanti siapkan dulu once miss uh, ni uh, dah habis semua kelas miss. Uh, untuk cik, untuk part ni baru Miss akan bagi link untuk awak submit dekat GC tu nanti. Okay, so basically uh, minta buat example tu dengan example tiga. Okay, next is uh, before that ada soalan tak nak tanya? Ada soalan tak awak nak tanya sebelum tu? Sebelum we proceed sikit lagi. Eh mana? Boleh sambung ni. Ni sambung ah, kecik ah mesti nak baiki. Oh. Okey, okay, sikit lagi ah. Ha? Kita habiskan dengan homologous series. Okey, yang ni awak kena take extra note dekat situ, tambah perkataan tu ha? So first, what is homologous series? mana Sekejap ah. Ha? Miss punya internet pun dah start ni. Bila internet lag, so miss punya apa? Ni keyboard benda ni pun jadi lag juga. Okay, so homologous series. So homologous series adalah series of compounds where each member differ from next by a constant of CH2. Okay, maksud dia kat sini uh, dia berada dalam kategori compound yang sama, cuma daripada satu ke satu compound bezanya adalah CH2. So kita akan panggil mereka sebagai homologs. So, untuk lebih faham, Miss bagi contoh alkin. So, masa kat sekolah dulu, I believe uh, awak dah pernah belajar masa form 5 if I'm not mistaken. Awak belajar compound mitin, itin, propin, butin and sampailah dekin. Uh, so, uh, as a starter, minta hafal, minta tengok balik nota-nota if ada lah. Okey, tengok balik a uh, compound yang daripada etin sampailah eh sorry, metin sampailah dikin. Okey. So now, metin dengan etin kita tak nampak sangat tahu beza dia. So kita akan tengok dekat start dengan propene. So propene adalah alken, alkana yang mengandungi 3 a 3 karbon. Butane is an alkene that contain 4 carbon. Pentin 5 karbon. Heksen 6 karbon. Okey dan seterusnya. So, propane, butin, pentene basically same compound which is it alkane. Okey, tapi beza dia adalah propane got 1 CH2 group. Butin got 2 CH2 group. pentene got 3 CH2 group. So, kalau hexane, dia ada 4 uh, CH2. So, yang ni kita panggil dia sebagai home. Oh, ya. Sekejap. Kita panggil dia sebagai homologs. Kenapa kita panggil dia homolog? Sebab daripada satu kompaun ke satu kompaun, beza dia adalah bilangan CH2. Okay. So, itu adalah contoh untuk homolog series. So, this one, you can read on your own. So, basically, okay, uh, basically what I explain just now is what I... Uh, what the explanation here lah explanation here ni sama je dengan apa yang Miss I explain sebentar tadi. Okey, ada soalan tak nak tanya?